بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pelajar, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini 6 hari bulan Safar 45 bersamaan dengan 23 8 23. Kita teruskan pengajian kita Dalam kitab Simarul Jannah Apa nama kitab kita? Apa? Makna dia apa? Ha, nama kitabnya Simarul Jannah Maknanya buah-buah dari syurga Nak masuk syurga Makan buah dulu Dia panggil buah ilmu lah ni Kan Nabi kita sebut Di antara disebut dengan taman syurga itu apa? Duduk majlis Ilmu Muka surat 25 Faslun Qala al-musannifu rahimahullah faslun wa yambari an yakuna laka wirdun min zikrillah ta'ala fasal dan sayugianya ha, sayugianya nya sepatutnya semua pelajar ada pensel belaka dah alhamdulillah sayugianya bahawa ada bagi engkau wirid eh apa makna wirid bacaan tetap seharian kita kena ada kota tetap itu mana wirid daripada zikir mengingati Allah azza wajalla yang engkau ha, siapa dia boleh baca ni boleh 10 sen ha aja baca awak awak depan ni awaklah hmm gawa gawa dia kata sakak gawa sakak eh? sakit Ha, buah bagi atas dengan buah bagi bawah, sakat. Bahasa petani, sakat ni maknanya biar ada orang panggil ada kota. Mana ada sukatan, itu mana sakat. Dalam dalam Arab kata tahhiduhu, maknanya kita mesti ada kota, ada sukatan. Betul itu Sakat dengan mana sukatan akan dia dengan waktu. Maknanya waktu ni kena baca ni. Waktu ni kena baca ni. Banyak ni banyak ni. Itu mana sakat. Dan engkau hitung akan dia dengan bilangan-bilangan. Mana kita hitung mengikut bilangan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata 10 kali, 33 kali, 100 kali kita sebut biar cukup. Eh, ha? Ha, jangan hidup main Nabi kata seratus kita tes juta, lepas tu tahu mana tak. Juta tak ada dalam sunnah tak ada. Kalau ada pun ulang, ulang, ulang banyak kali Dan pada ketika itu tiada mengapa dengan subha ha. Apa dia subha? Apa dia subha? Ha? Gak apa ni? Buah tasbih itu mana subhah tu mana dia tak dah tu subhah maknanya ada biji tasbih ataupun hari ada tasbih elektronik yang penting kita nak nak dapat nak apa ni nak betul bilangan biar tepat kita guna tasbih dia kata tidak mengapa kerana hendak menghitungkan pada bilangan-bilangannya kian oleh kerana kita nak bilangan tepat kita pun bilang dengan dengan alat tapi ingatlah Tulis itu. Tasbih hanya alat untuk menghitung. Bukan alat perhiasan seperti orang sekarang. Orang lo ni dia beli tasbih harga berapa? Ha? kalau kayu koka tu sampai seribu dua ribu ada. Tu baru ni orang mari jual tasbih Bahtera Nabi Nuh. Ha. ni lagi mahal ni. Berapa harga eh? Tak ingat dah ada ada orang jual baru ni dia panggil tasbih Bahtera Nabi Nuh. Ini semua inilah yang orang panggil penunggang agamanya dia tunggang segala benda asalkan dia boleh piti. Kita tuju atas tasbih ni untuk nak hitung ya. Beli hok kecil. Je. Harga hok buat atas Shanghai. Kena Shanghai. Berapa ya Shanghai? 2 ringgit sekali kali. Cukuplah untuk nak kira. Ya, bukan untuk nak perhiasan. Ni harus tunggu untuk gato tasbih tekok lagi, olah lengan lagi. Ini darawish nama dia ni. Nabi tak ada tasbih pun sebab dia khusyuk kita haro-laro lain cari tasbih ni. Baik. Yang penting bagi kita poin yang pertama tuan syekh kita nak kita kena ada zikir harian yang berbilang bila ada bilangan tepatkan bilangan. Bila molek. Wa'lam anna zikra dan ketahui olehmu bahawa zikir itu satu rukun. Ah ha, maknanya satu asas bagi jalan makrifah. Mana orang yang nak kenal Allah dia kena banyak zikir pada Allah Azza wa Jalla. Wa miftahut tahqiq anak kunci bagi merealisasikan tanda mahabbatullah kita tu cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Eh, bila kita sayang kepada Allah, kita tidak akan jemu sebut nama Allah. Sayang kepada Allah, kita sebab kata di ahli syair Hubbul kitab wa hubbu alhanil ghina Fi qalbi abdin la yajtami'an Cinta kepada kita Allah Quran Cinta kepada nyanyi-nyanyi Tidak akan berkumpul dalam hati seorang manusia ini tak ni, cinta kepada Allah Ta'ala cinta kepada jadi orang yang banyak cinta kepada Allah dia akan ingat kepada Allah Azza wa Jalla dia bukan duduk menyanyi, duduk melompat tak ada Jadi nak merias nak tahqiq cinta mahabbatullah dan makrifat nak mengenali Allah kita kena banyak zikir sebab dengan zikir hati kita suci maka kita akan ingat kepada Allah azza wajalla kita akan kenal Allah dan senjata bagi murid Eh dalam kitab ni kalau kata murid maksudnya apa orang yang berjalan menuju kepada Allah azza wajalla itu murid bahasa Melayu kata murid Maknanya pelajar kita ni semua pelajar nak berjalan ke mana? Menuju kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, hak ni pelik sikit ni. Dan surat surat tebar. Ha, surat tebar ke apa tahu lah. Alhamdulillah. Kata we alhamdulillah. Allah hantar mari kita asal bahasa Arab. Kalau tidak tak payah kita. Tulis surat tebar tu dia tulis dalam bahasa Arab dipanggil Mansyurul Wilayah. Tulis Mansur dengan Shin Mansurul Wilayah Tulis Ustaz Payuh nak cari ni Cuma surat tebal ni tak jumpa paktu orang Mansurul Wilayah Maknanya surat perlantikan jawatan Haa gitu maksud dia Maknanya mu ni nak jawatan Kita nak, nak jadi berapa Nak jadi pak imam Kena ada tauliah imam Tahu tak Tauliah tu ditandatangani oleh tuanku sultan Bahawa kamu jadi imam masjid ni itu tahu ya. Mansurul wilayah maknanya surat pelan pertabalan jawatan. Ha, itu boleh awal. Jadi maknanya senjata kitanya, kita nak dekatkan diri kepada Allah SWT, kena zikir. Ha, dengan zikir ni kita ada jawatan untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza Wajalla seperti berkata setengah arifin setengah daripada orang yang kenal Allah Azza Wajalla. Wa qarqala Ta'ala Fadhkuruni azkurkum Artinya sebutlah oleh kamu akan daku Nacai aku sebut akan kamu Lepas pada kamu tu tutup Tutup kurungan Tamak terjemahan ayat Tulis ayat ini surah Al-Baqarah Ayat 152 Surah Al-Baqarah Ayat 152 Maknanya Allah Ta'ala peringat Fazkuru ni, mu sebut aku. Mu ingat aku, aku ingat kamu. Allah Ta'ala tak lupa, jangan salah. La tak khusus sinatun. Wala naum. Tuhan kita tidak lupa. Cuma Allah nak peringat kamu. Mu kalau ingat ke Tuhan, Allah ingat kamu. nak suruh Allah Ta'ala sayang kamu, banyak zikir. Nak suruh Allah Ta'ala ingat kamu, banyakkan zikir. Lalu ni kita nak suruh Allah ingat kita ke tidak? Nak. Sentiasa ber, berzikir. Kalau tidak duk buang saja panggil. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah ta'ala ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni fa in dhakarani fi nafsi dhakartu fi nafsi wa in dhakarani fi mala in dhakartu fi mala in khairin min ila akhir hadis hadis ni panjang artinya firman Allah taala tulis ni pelajar firman Allah taala tulis hadis qudsi para pelajar tulis istilah dia kalau nabi salam bersabda qala Allah taala itu dia panggil hadis ada apa qudsi mana hadis ini makna dia kembali kepada Allah azza wajalla lafaz daripada nabi tapi makna dia kepada Allah Azza wa Jalla. Dia beza dengan Quran. Quran tu lafaz dan makna min indillah aku disi zan eh main Arab, Arab Melayu Arab ni tulis mula awal zan sangkaan tulis zan mengikut sangkaan hamba ku dengan aku kita sangka apa dengan Allah kita sangka Allah sayang kepada kita Allah Ta'ala rahmat kepada kita Allah Ta'ala apa ni bagi rahmat Allah Ta'ala bagi tapi sayang sangka pun kena buatlah benda hak Tuhan nak no tu. Dan aku sertanya ketika menyebut ia akan daku. Mana bila kita sebut nama Allah, Allah Taala dekat dengan kita. Maka jika menyebut ia akan daku pada dirinya, nescaya aku sebut akan dia pada diriku. Mana kita sebut dalam hati kita, Allah Taala ingat pada kita. Dan jika menyebut ia akan daku pada perhimpunan dan saya aku sebut akan dia pada perhimpunan yang lebih baik daripadanya. Nah, ini tulis. Tutup kurungan. Daripadanya tutup kurungan. Tulis hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini sahih. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. دنس بن النبي صلى الله عليه وسلم تليهده عن ابي هريره رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: الا انبئكم بخير اعمالكم وازكاها عند مليككم وارفعها في درجاتكم وخير لكم من انفاق الذهب والورق ومن ان تلقوا عدوكم فتضربوا اعناقهم ويضربوا اعناقكم ada alih sudah eh aqnaqhum wa anaqakum hmm tambah alih pula kat situ qalu bala qal zikrullah artinya nabi sallallahu alaihi wasallam tanya para sahabat eh para sahabat adakah kamu hendak aku khabarkan kepada kamu dengan amalan lebih baik bagi amal kamu nak ke tidak Aku nak cerita kepada kamu sebaik-baik amalan kamu. Nak? No? Jawab awal, nak no lah. Hmm. Dan lebih bersihnya di si raja kamu. Di si Allah Ta'ala. Mana perbuatan ini Allah bersih di si Allah. Dan setinggi-tingginya pada darjah kamu. Dan lebih baik bagi kamu daripada membelanjakan emas dengan perak. Ha. Huh. Lebih baik daripada kita sedekah lagi dan daripada bahawa berjumpa kamu akan seteru kamu maka kamu pukul penggal akan tengkuk-tengkuk mereka itu dan mereka pukul akan tengkuk kamu Nabi tanya kamu nak tidak? amalan ini lebih baik daripada pergi berperang pukul musuh lebih baik daripada sedekah maha dengan perak lebih baik sangat tinggi darjat kamu nak atau tidak? kalau para sahabat menjawab bala ha, ingat eh kalau orang tanya, jangan kata na'am, kena kata bala. Sebab kalau tanya, dia, bila kita kata na'am, jadi ya tak jadi. Kalau kata bala, benar. Bahkan, mana kita nak, barulah jadi jawapan. Ini ingat eh, bahasa Arab. Qalu bala ya Rasulullah, naklah Rasulullah, kenapa tak nak? Qal zikrullah. Maka Nabi kata, banyaklah zikir kepada Allah Ta'ala. Ada lagi hadislah itu di hadis ni hadis ni rawahu at-Tirmizi wa Ahmad wa sanaduhu sahih hadis ni sahih ada lagi yang dalam ni dalam mukadimah risalah muslim ni hadis yang Nabi sebut nak kata nak kata kamu pergi ambil unta saya ekor sorang dua ekor sorang maka Nabi kata satu ayat lebih baik daripada seekor unta ayat Quran yang kita baca alhamdulillah banyak sekali kelebihan-kelebihan zikir dan kelebihan mengingati Allah Azza wa Jalla Ini yang kita malas Yang kita tak berapa nak learn ini Sebab ni lah sebab besar pahala Bila pahala besar Syaitan yang nak sekat kita Juga hero-hero berlaku Dia tak atas bagi hak private-private hak tak ada paku ni Hak atas bagi syaitan yang bisa-bisa ha, Jangan main Syaitan yang bisa nak sekat kita ni Sebab dia tahu pahala banyak Abilah hadis baik tulis tepi kita beberapa faedah zikir beberapa faedah zikir kena tulis tajuk tepi tu baru kita mengajar esok kita tahu nak cerita apa kepada pelajar-pelajar kita beberapa faedah zikir waliz zikri samarat wa nataij tengok ni dalam dalam kitab ni kata dan bagi zikir itu beberapa faedah wa nataij dan beberapa kesan yang mendapat akan dia oleh mereka yang mengekali atasnya ingat molek awak nak ke tidak faedah zikir nak nak ke tidak kesan daripada zikir ha, tapi kita kena zikir dengan SOP tulis SOP zikir apa dia tulis dia punya syarat-syarat nak zikirnya mengekali atas zikir dengan sifat adab kita kena beradab waktu berzikir dan hudur mana hati kita khusyuk ketika zikir ni dia baca subhanallah subhanallah mata duk lelah lelah tengok macam tu setengah-setengah tempat majlis zikir ni dia lima je ada ke tak dia lima ada dia lima pula dah eh hey, berat sungguh syaitan ni dia tak tinggal agak apa-apa ha. dan uh, sekurang-kurangnya kesan daripada zikir kalau kita zikir dengan hati yang khusyuk zikir dengan apa ni memahami makna dia zikir dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa mendapat ia pada dirinya daripada manis beribadat. Tolih tolih hawa. Nombor satu kita akan dapat kemanisan al halawah kemanisan beribadat. Lagi kita zikir, lagi kita rasa dekat dengan Allah, dekat dengan Allah azza wajalla. Satu Dan lazat Lazat mana kita rasa Nikmatnya boleh berzikir Tak, tak ingat ke Terlupa ke dunia ni Barang yang membilang hina pada lambungnya ha, Apa dia hina ha? Maknanya kita rasa lazat apa yang ada di sisi kita akan tiada barang yang mengetahui ia akan daripada lazat yang bangsa dunia semua kelazatan dunia ni kecil belaka bila kita dapat kelazatan berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah ahli-ahli ibadat puasa ya dia. Zikir ya banyak. Dia tak mikir ke lapar. Tak mikir nak pergi apa ni kedai kopi tak ada, tak ada. Dan setinggi-tingginya ha. Hak ni hak peringkat tinggi dah ni. Hak peringkat paling bawah kita zikir ni kita dapat rasa halawah kemanisan beribadat kita rasa lazatnya bermunajat dan yang tinggi-tingginya bahawa fana ya dengan sebab yang tersebut daripada menyebutnya dan pada barang yang lain daripadanya fana ni maknanya kita lupa dah nak mikir ke dunia ni tak ada dah bagi dia boleh berzikir tu kenyal ini ini di antara ha? itu yang pertama tulis Ada yang pertama kita nak dapat kesan zikir khusyuk tenang berzikir. Ni ada orang atas video mari ni. Tak tahulah mari mana kumpulan ni. Dia pergi ke kubur tak kenali. Berdiri ramai-ramai, lelaki-laki, perempuan, duk berzikir macam orang tak khabar. Tengah malam. Sampai jirai tetangga kata apa benda ni pelik ni. Sombak telefon kita orang atas mari kenapa ni? Ha kita kata, antar ke pihak berkuasa agama biar mereka yang siasat mari mana benda pelik lagu ni ada juga orang pertahan ini buka kita kata tak sedut mikir ini amalan nusantara ke amalan siapa ke kalau tak mari daripada hak nabi daripada Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam tak sedut mikir gi kubur orang gi kubur nak akan mati dia gi kubur buat pesta tengah malam zikir kuat-kuat sambil berdiri joget-joget tengok dah balik kita tengok dari puayah pening kita nah, tapi ada pertahan ada juga orang pertahan dia kata ini amalan nusantara. Kita kata kita nak amalan daripada mana? Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kira nusantara ke nusa apa ke, yang pentingnya kalau tidak hak Nabi tak sedut memikir Hati-hati ni para pelajar kita ni, pelajar tua, pelajar muda, jangan terpengaruh dengan amalan-amalan yang pelik-pelik lagu ni. Dia panggil hadrah. Hadrah juga zikir siapa tak khabar, apa ni melompat kita kata tak ada. Tak pernah Nabi kita melompat, tak pernah Abu Bakar melompat, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu tak pernah melompat pun dalam zikir. Mana ada. Ini semua ni kita cerita pelik-pelik. Pasal itulah di di riwayat daripada Imam Syafi'i, Syafi'i kata apa? Alikul lisaqitatin laqit. Setiap benda jatuh ada orang pungut. Buat marilah zikir pelik, ada orang ada orang ikut, ada orang pertahankan. Kita kata pihak berkuasa agama ambillah tanggungjawab sebelum kamu dipersoalkan di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti. Tanggungjawab. Jangan dia membisu nasihat. Jangan buat kerja pergi kubur paling malam, malam duduk main bertepik gini jangan. Orang tak buat kerja lah gitu. Orang pergi kubur ni nak doa kepada ahli kubur. Doa kepada dia. Ambil ingat kematian mati. Gi senyap bukannya melompat lah gitu. Tak. Allahu Akbar. Ah, ha, tulis nombor dua. Adab yang kedua nak dapat nak dapat apa ni nikmat zikir dan barang siapa duduk ia atas suci. Ah, ha, kita kena suci maknanya Tubuh kita bersih, pakaian kita bersih. Kita juga bertaharah, ada wuduk. Hal keadaannya berhadap ia ke kiblat. Tengok ni, lagi diam segala anggota. Tidak duk melompat macam orang okay, tak khabar gini tiada. Dan tunduk kepalanya ingat kepada Allah Azza Wajalla. Ya, kemudian menyebut ia akan Allah Taala dengan lidahnya seperti hadir hati. Mana kita kata subhanallah, Alhamdulillah hati kita pun ingat apa yang kita kata Nasya yang melihat ia pada hatinya bagi zikir itu akan bekas yang zahir Bekas yang zahir Mana kita akan nampak hati kita makin suci Makin benci kita kepada maksiat Makin benci kita pada benda mungkar Makin jauh kita daripada benda-benda khurafat Benda-benda bid'ah ah, Benda-benda yang tidak diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni zikir pun orang lompat dah tidak diajar oleh Nabi apa benda lagi tu hmm. Allahu Akbar maka jika berkekalan ia atas demikian itu mana dia jaga zikir dengan dengan khusyuk dengan adab dengan tawaduk tadi nasyaya bercahaya-cahaya atasnya atas hati dia tu oleh beberapa cahaya hampir daripada Allah Azza wa Jalla dan terbuka baginya oleh beberapa rahsia yang gaib-gaib maknanya kalau kita nak hati kita bercahaya berzikirlah ikut adab sopan dan SOP yang ditetapkan oleh syarak mana zikir adalah keadaan tenang bukan duk melompat duk melau waktu itulah kita nak zikir ni bukannya apa ni bertepik kuat-kuat tak ada nabi tak ajar kita berzikir kuat-kuat bahkan sahabat bertakbir kuat pun nabi kita larang nabi kata arbiu ala anfusikum eh para sahabat kesialah diri kamu kamu bukannya menyeru tuhan yang jauh kamu bukan panggil Tuhan yang yang tak dengar Allah Ta'ala dekat dengan kita Allah Ta'ala maha mendengar segala apa yang kita kata sebab tu nama dia munajat munajat di mana kita berbisik dengan Allah Azza wa Jalla Allahu Akbar ha, cara berzikir tulis tepi tu cara berzikir yang afdal hak sana adab yang tadi adab zikir yang ni cara dan bermula afdal zikir itu cara kita nak berzikir yang afdal itu barang yang ada ia dengan hati dan lidah kita kata dengan lidah kita subhanallah hati begitu ingat maha suci Allah ini kita tak hanya lidah kata hati tak kata hati tak tahu duduk mana ini penak hati tak tahu duduk mana kita kata penak kita dan zikir hati itu bahawa ada ia hadir padanya anda ni, apa definisi zikir dengan hati? Apa dia definisi? Iaitulah hadir ia akan makna zikir yang berlaku atas lidahnya. Lidah kita kata Allahu Akbar, hati kita mengagungkan Allah Azza wajalla, Allah Maha Besar. Dan zikir hati itu uh, seperti takdis. Tuhilah, takdis mana mensucikan Allah Azza wajalla. Dan tauhid mengesahkan Allah pada ketika tasbih dan tahlil apa dia tahlil apa apa dia tahlil apa dah kita kata la ilaha illallah la ilaha illallah ni kita kena kata dengan mulut masuk dalam hati kita bahawa tidak ada tuhan yang berhak disembah dipuja dipuji lain daripada Allah tak ada tidak ada ni kat setengah orang ni kalau mengatik la ilaha illallah ai dia masuk gear lima tu bunyi gapo? Lo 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 tuk tuk tak tahu gapo. Betul tak? Kau dia tengok orang gear lima. Oh. Kau itu baru mati tu lelaki. Nyo gi mengati gear lima bukan je rumah kau tu. Kata rutuh aku nyanyo nak duk mana. Eh hey, dia tapi orang gear lima ni biasa dia tengok menu juga. Tak. melainkan ni orang jamu gapo? Baru ni baru gear naik. Ha kalau tidak tak naik gear. Jangan main. Kita kena beradab dengan Allah. Sebut nama Allah. Tak payah duduk lau-lau bertepik -tempik. La ilaha illallah, la ilaha illallah gitu. Ah. Ha. Dan bermula afdal Dengar ni. Ni kita tak tahu ni, kita tak Dan bermula afdal bagi yang berzikir daripada perlahan. Perlahan je kita zikir. Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar sebab hati jenuh khusyuk dan nyaring dengan zikir dan bacaan nyaring itu maknanya bukan je bertempik maknanya kita bunyilah suara kita tu bunyi suara kita dan apa ni zikir dan bacaan lebih baik daripada keduanya bagi hatinya jadi kita kita sebut suara bunyi sebab tu nama dia zikir kalau tak bunyi langsung mulut orang panggil berfikir eh hey, kalau kita senyak ya senyak buat apa tu zikir lah itu dipanggil berfikir fikir dengan hati saja dan bermula berzikir itu wirid yang berkekalan mana bacaan yang berkekalan dan berpanjangan maka bersungguh-sungguh olehmu bahawa sentiasa lidah engkau itu basah dengan sebab zikir Biar lidah kita basah dengan sebab zikir. Jangan basah duduk ber duduk mengumpat orang jangan. Pada tiap-tiap kelakuan Tulis apa? Setiap pergerakan Setiap pergerakan kita Biar ada zikir ha. Contohnya apa dia? Kita bangun tidur Bangun tidur baca apa? Baca apa? Subhanallah haza, ah apa dia ya. alhamdulillah alazi ya. baik pergi ke tandas baca apa itu dia panggil zikir mengikut pergerakan kelakuan maknanya setiap setiap pergerakan kita ada zikir paling tak ada zikir apa bismillah baca nak pakai baju bismillah nak keluar rumah bismillah tawakal alallah itu dia panggil zikir mengikut pergerakan Melainkan pada waktu yang wiri, yang tidak mungkin himpun antaranya dan antara zikir seperti qiraah dan tafakur. Mana kalau kita nak baca Quran apa kita nak mikir saja tidak boleh. Tapi kalau kita tadabur makna Quran boleh dengan pikiran. Kita ambil satu ayat, kita fikir, kita tadabur, kita nak faham makna apa Allah Taala nak kata kepada kita dalam ayat ini. Itu dia panggil ilmu apa? Ilmu tadabur. Dan adalah engkau pada ini segala ibadat dan lainnya Daripada beberapa kebajikan yang ingat akan Allah Ta'ala Dengan makna yang lebih umum Dan jangan engkau simpankan atas satu bagai daripada zikir Bahkan saya yugia bahawa ada bagi engkau wiri Daripada tiap-tiap bagai Tiap-tiap jenis daripada ibadat itu kita kena ada zikir Jadi Alhamdulillah ha? Alhamdulillah Baik. Baik kita pergi lagi. Tuan Syekh kita ni kata apa? Allahu Akbar. wa alaika tulis ku arab pula wa alaika bil muhafazati alal azkari wal adiyati wal waridah fi adbaris salawat ha tulis ku arab baru bunyi kemah faslun dan lazimkan olehmu maknanya sentiasa engkau buat apa dia akan diri kamu dengan memeliharakan di atas zikir-zikir dan doa-doa yang warid apa dia yang warid? Apa maksudnya warid? Yang datang. Yang diambil. Yang dipetik dari daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan Syekh kita ni rahimahullah, dia banyak kali dia menekankan isu nak berzikir ambil hak sunnah. Tengok ni dia kata ni. Kita mesti berpegang ambil zikir dan doa-doa yang warid, maknanya yang sahih yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mengiringi sembahyang. Ha, zikir lepas salat. Kata pelajar Alhamdulillah. Zikir yang kita ajar di sini. tu Kak Kuni. Mari Kak Kuni. Kak Kuni kita ni semuanya warik daripada siapa? Daripada zikir. Ambil dari mana? Ambil daripada sunnah Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Apa pelakar? Ha, tak apa tak boleh Nih, kita duk ajar ni jangan bimbang. Ini ambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan termaktub dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i di antara kitab Mughnil Muhtad dan lain-lain. Ah, -lain. ha, ni kita duk cari hok pelik-pelik tu kenapa? Dalam hadis ada, dalam kitab fiqh kita ada, tiba-tiba kita pergi korek yang lain. Kenapa? Ha, baik. Tuan Syekh kata, mau ambil zikir pas solat daripada mana? Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan zikir ketika pagi dan petang. Zikir pagi kita ni. Hak kita duduk baca sehari ni, seharian ni. Pagi, petang baca. Ambil mana zikir? Ambil mana? Ambil. Allah ambil pandai dia. Ambil lagi tak ni dia kata. Eh budak awal cedik. Nah. Maknanya ambil daripada Nabi SAW. Ni dalam kitab pesan muslim ada. Ha ni kita suruh baca ni. Ha nah, jangan duduk takut. Ni duduk baca pelik-pelik. Ha, wah kenapa? Macam tak cukup orang ha, Nabi. Nak ambil orang lain lagi dia. Saya. So, baca hak nabi sudah. Hmm. Dan tidur, ketika nak tidur baca zikir tak? Baca apa? Tapi dia ingat zikir tidur. Baru yang belajar adalah kita al-azkar. Dan jaga. Ah, ketika tidur, ketika bangun tidur semua kita baca zikir, Hingga kepada lain daripada begitu daripada beberapa waktu dan beberapa kelakuan yang bergilir-gilir. Jadi hak ni. Dalam kitab perisai muslim ni alhamdulillah para pelajar kita dalam kitab perisai muslim ni daripada bacaan daripada bangun tidur sampai ke sampai ke tidur pula ada. Ha, tak baca tak jumpa. Hak baca alhamdulillah. Ha dengar ni. Maka tidak menjadikan sunat akan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi umatnya. Dengar ni awal. Dengar kata-kata hikmah ni. Dia kata, "Fama sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi illa an takuna lahum indra an takuna sababan lahu ila al bil khairi wal najati min asy shari al-waqi'ina fi dhalika al-waqti wal hal." Allahu akbar. Tu Aisyah kata, "Rasulullah sallallahu tidak ajar bagi umat dia tidak suruh kita baca waktu pagi waktu petang ni melainkan bawa ada ia sebab bagi mereka itu kepada mendapat kemenangan kebahagiaan kebertuahan dan kelepasan daripada kejahatan yang jatuh keduanya pada demikian itu waktu dan kelakuan Nabi kata baca zak ni pagi selamat sampai ke petang baca petang selamat sampai ke pagi ha. baca nak tidur nak pergi tempat-tempat kita nak pergi tempat, kita nak turun nak masa tepat kita baca bismillahirrahmanirrahim insyaallah selamat nak pergi main kau nak pergi mana kau nak pergi melompat ke nak pergi nak pergi piknik ke nah, nak pergi terjun dalam sungai ke dalam kolam baca dulu sikit ha, uh, barulah tidak dikacau oleh apa ni dikacau oleh pengacau-pengacau yang yang mengacau kita Allahu Akbar ha. Alhamdulillah kata kita sudah belajar kita perisai muslim kata syekh faman ahmalaha ba'da zalik dengan itu macam. Maka barang siapa mengkosong ia akan dia. Apa dia makna kosong ni? Eh tu ayah petani ni bahasa-bahasa dia. Ha. Tulis, barang siapa cuai. Tulis aku bagi bahasa Malaysia. Tulis mula. Barang sesiapa yang cuai akan dia. Mana tak baca zikir pagi tak baca. Zikir petang tak baca. Zikir nak tidur tak baca. Zikir nak pergi main tak baca. Dan kemudian dari itu mengena akan dia oleh yang dibenci tiba-tiba dia diketik oleh dia disengat oleh benda-benda yang ataupun kena musibah akan dia atau di dinding antaranya dan antara mahbubnya kalau tak kena apa-apa pun oleh kerana kita tak zikir hati kita terhijab daripada Allah azza wajalla maka tiada mencelak ia melainkan dirinya Tua saya kata ni ini bukan Abu Hanah kata ni nah, kalau awak tak baca zikir pagi tak baca zikir petang tak baca zikir ta'wizat Zikir punya apa ini keselamatan diri Tiba-tiba kita dikenal Sesuatu perkara yang tidak baik Tuan Syekh kata apa Fala yaluman illa nafsah Mu jangan kecuali diri mu sendiri Aku tak baca zikir Aku malah Orang oh, suruh baca tak inseg. Orang lain hidup baca depan dia, dia buah belakang Ada ke tak ada ha, Tahu tak apa ha, Tahu sangat Baca tak Tak jadi kalau kena apa-apa, mu jangan kecuali diri mu sendiri sebab kamu yang cuai, kamu yang lalai kamu yang lara kamu yang tak dengar kata ha dengan molek ni maka barang siapa ha tuan saya bagi bagi kredit kepada kita malam ni alhamdulillah wa man arada al amal bima zakarnahu fa alayhi bi mutalaati kitabil azkaril imam an-nawawi dan sesiapa hendak beramal dengan barang yang kami sebut akan dia siapa nak beramal dengan apa aku sebut ni zikir pagi zikir petang zikir lepas solat zikir mengikut pergerakan maka lazimkan atasnya dengan mutalaah dengan mengkaji kitab al azkar yang disusun oleh siapa al imam nawawi kata alhamdulillah wa sebab apa alhamdulillah kita sekarang sedang belajar al azkar oi azkar panjang kita sudah ada kitab apa perisai Eh apa makna perisai Perisai mana apa Pelindung Ini pasal tu Dan Nama dia perisai muslim Sebab kita nak lindung diri kita Daripada benda yang tak baik Yang paling utama sekali Kita lindung diri kita Dari apa Dari Dari api neraka Hak tu paling besar sekali Nah, Kalau hak lain-lain itu Habis tinggi mati ya Neraka Na'udzubillah jadi kita minta pelindung Allah Ta'ala daripada sebarang benda tak baik di dunia, lebih-lebih lagi tak baik di akhirat. Allahu Akbar. Tuan Syekh kata apa? Kalau nak belajar zikir yang baik, baca kita Al-Azkarun Nawawi. Tulis, kata Abu Anas, Afallahu anhu wa'an walidahi, memadailah untuk kita nak beramal dengan kitab perisai Muslim. Oh, orang Nawawi nak Muslim. Eh, panjang Nawawi tu. Berapa lama dia kita baca berapa siri tak habis-habis lagi. Nak pikul dia berat dah. Ha ni cek boleh poket. Lah ni pula kita ada dia panggil PDF. Mu tahu mana mazhab apa PDF? PDF ni kita boleh masuk dalam telefon. Letak dalam ni bila-bila nak baca buka pecek baca. baca. Ha tengok ni awal PDF. Oi, ada belakang Kok tak ada nyoh malah ya tak si baca. Nah, ha, tengok. Ha, buka ada selalu nak baca zikir pagi ada zikir petang ada tak hanya dia tak baca oh, ni dia buka hal lain dia buka muka buku hak oh, ni gelap pak <tuk> tua tak tak kawan-kawan gelap tak baca ini bahaya baik mari kita belajar zikir pagi petang dan setengah daripada yang lebih muakkad tulis pelajar lebih muakkad ni yang dituntut sangat-sangat kita kita jaga atas uh, yang lebih muakkad pada mengiringi segala sembahyang maknanya zikir selepas solat zikir selepas solat dan afdalnya bahawa engkau baca kemudian daripada tiap-tiap solat fardu tuan syekh ni dia skip dia tak ambil daripada tertib kita ambil daripada tertib tulis itu mula-mula sekali lepas kita bagi salam lepas kita bagi salam assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum Kita nak baca apa? Baca apa? Istighfar tiga kali Tulis Astaghfirullah Astaghfirullah Astaghfirullah, astaghfirullah. astaghfirullah. Allahumma antas Al salam Wa minkas salam Tabarak tayazal jalali wal ikram Tuan saya kita ni dia tak tertib jadi kita mula ikut tertib dah. Mula-mula sekali bermula dengan istighfar. Kemudian Allahumma antas salam. Lepas tu bolehlah nak tukar hak mana pun. Ha tengok dia kata ni. Di antara bacaannya afdal kita baca ikut belakang. Allahumma Allahumma a'inni ala, ala zikrika wa syukrika wa, syukrika. wa husni ibadatika. Wa baca dah baca dan engkau baca tasbih 33 kali subhanallah 33 kali dan tahmid alhamdulillah berapa kali 33 dan takbir Allahu akbar berapa 33, dan engkau sudahi engkau tamakkan cukup 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir Ingat ke tak ingat? Ya. Siapa dia ingat bisa. Siapa tak ingat tak boleh klik. Ha, guna apa? Budak ni kalau bunyi tak boleh balik ke? Oh, selek mata selalu dia. Malam ni apa? Pagi esok kita nak teh Siapa tak kena kita hambat klik aja dia klik. Mari ambil semula pula. Boleh abang? Hai tak regah saja tu. Aa. Berani cabar ke tak berani cabar? Berani? Nah, berani tak apa. Baik. Dan engkau bacakan ini kalimah. Kalimah inilah. Dengan ditambahkan yuhi wa yumi. Sepuluh kali padahal engkau lipat akan dua kaki engkau. Sebelum engkau berkata-kata. Kemudian daripada sembahyang fajar, subuh dan asar dan maghrib. Jadi tuan saya tambah sah lagi asar. Jadi kita baca kita belajar lagi ada ada riwayat kata lepas solat subuh dengan lepas solat maghrib eloknya sebelum kita pindah kaki mana kita astagfirullah Allahumma anta salam kemudian kita baca doa la ilaha illallah wa la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syaiin qadir 10 kali sebelum kita ubah kaki kemudian dan setengah daripada mereka itu ah, uh, Tu dia capun lepas maya dengan tu. Jadi baiklah zikir lepas salat para jemaah an sekalian anak-anak rengkah ya. Sebab kita bukan nak mengajar zikir lepas solat. Zikir lepas solat ni kita dah baca banyak kali dalam syarah kita kepada Kak Kuni ni ada, dalam kitab kita zikir pagi petang ni pun ada. Jadi boleh ambil di situ, boleh belajar di sini, Yang pentingnya kita belajar. Dan setengah daripada yang demikian itu, Bahawa engkau apabila berpagi-pagi engkau, eh, apa nak berpagi-pagi ma, mana pada waktu pagi, pada waktu pagi dan petang engkau baca Subhanallah wa bihamdi kata Subhanallah wa bihamdi berapa kali? Seratus kali dan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar seperti itu juga satu kali dan juga la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir pada tiap-tiap hari satu kali baca kata baca weh aha baca jangan kata, baca. Hei, tak baca ai ini apa je nah kita jadikan tulis tulis pikiran kita jadikan zikir pagi petang zikir lepas solat ni seperti makanan harian kita kita setiap hari kena makan nasi ke tidak maka okay. lagu itulah kita pagi petang mesti kena zikir pagi dan zikir petang barulah kita jadi semangat insyaallah ha ah ha, insyaallah kata tulis tepi kita apa ni bacaan selawat Ha. Tuan Syekh kita suruh selawat pula. Tulis tanda. Kelebihan berselawat. Wa ja'allaka wirdan minas salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan jadi oleh kamu wiri, apa nama wiri? Bacaan tetap kita daripada selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka bahawasanya perhubungan antara engkau dan antara kekasih Allah Kita nak berhubung dengan Nabi SAW Dan pintu yang melimpah ia atas engkau Akan Akan berapa itu? madad biwasitatahi Maknanya akan bantuan Tulis Bantuan Aku tak tahu bahasa tani dia tulis apa tu Batuan Bantuan Kita orang Malaysia ni kena tambah nun, bantuan. Tulis anak we Takutmu takut masa nak ngaji esok kat sini kat wah berai mata. Orang tanya kenapa ustaz tu sedih, rupanya dia tak reti nak baca. Ingat berlaku dekat cerita dengar tak dengar cerita tok lebak Dia ni malah ngaji masa duk pondok tu. Bila balik muka duk pondok lama. Orang weh bini dia suruh mengajar. Setiap kali dia mengajar, teriak semua. Wana nang ustaz sedih. Sebok ni ayat ni. Rupanya dia tak tinggal mengajar. Ha. Tak ke okay lah jadi ustaz air mata. Nak jadi ustaz air mata. Eh, bantuan boleh. Mana kita akan dapat bantuan dengan wasitahnya dari pada daripada, daripada hadratnya alaihi salatu Maknanya kalau kita banyak selawat, boleh ke? Kita banyak ikut sunnah nabi, insya-Allah di akhirat esok kita akan dapat bantuan tulis syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia dapat syafaat nabi dia selamat dan sesungguhnya telah sebenar nabi sallallahu alaihi wasallam man salla maratan sallallahu alaihi biha ashra. siapa dia selawat kata aku sekali Allah taala akan selawat kata dia sepuluh kali siapa dia tahu makna selawat Allah Ta'ala selawat atas kita Apa dia makna dia Baru pagi jemaah baru ni anda baca ayat Kita tak ada buat ayat Inna Allah wa malaika yusalluna Ya ayuhal amanu Apa dia makna selawat daripada Allah Allah Ta'ala beri rahmat Allah beri keampunan Allah beri kasih sayang Bila kita selawat kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tulis itu makna jadi siapa dia selawat atauku sekali Tuhan balas 10. Malah lagi. Dan sebenar nabi ha ah, ni hak hani ni pun lafaz dia ada masalah. Sebenar nabi saw. alaihi wasallam ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan. Hadis Jabir bin Abdullah yang sahih nabi kata, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumil qiyamah ahsanukum Ahasinukum. akhlaq orang yang paling aku sayang orang yang paling dekat dengan aku pada akhir kiamat nanti iaitulah orang yang baik akhlak dia hadis ini sahih riwayat termizi ada pun riwayat seperti ini seperti yang ada dalam kitab kita ni aksarukum alaiya salah hak ni lafak lagu ni dengan dengan susunan seperti yang disebut oleh muallif semuanya ulama kata gharib gharib dia kata lam yarwi bi isnadin qaim tak ada sanad yang kuat Habis tak ada kelebihan ke selawat? Naam. Selawat kepada Nabi itu kelebihan. Orang yang selawat boleh dekat dengan Nabi. Tapi lafak lagu ni seperti dia bawa oleh mu'alif ni ada masalah dari sudut sana. Apa satu kita belajar uh, hadis. Kita kena mengaji ilmu hadis nak mengajar kita jawi ni. Kalau tidak penat kita. Ha. Tulis itu hadis ni. Hadis seperti lafak ini tulis. Tidak ada sanak yang kuat. Tulis gitu. Lam yarwi bi isnadin qaim. Semuanya sanak dia lemah berlaku lagu tu. Tapi tidak dinafikan bahawa memang selawat atas Nabi itu mempunyai kelebihan yang yang besar. Dan telah menyuruh oleh Allah Taala dengan dia dalam kitabnya yang mulia dengan firman-Nya, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai mereka yang beriman, selawat olehmu dan mengucap salam oleh kamu ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan selawat dan salam tulis itu surah al ahzab ayat 56 surah al ahzab ayat 56 maka menjunjung perintah olehmu maknanya ikut arahan Allah dan menuntut banyak-banyak olehmu maknanya buat selawat banyak-banyak daripadanya dan jangan mensedikitkan engkau akan dia dan himpunkan olehmu antaranya dan antara salam mana kita kata Allahumma salli wa sallim itu mana himpun salam ha, jadi kata salawat ada salawat dan salam olehmu atas keluarganya serta banyakkan olehmu daripadanya pada malam Jumaat dan hari Jumaat ha, jadi kita kena salawat banyak bila eh? hari Jumaat dan Dah apa? Jumaat kena banyak selawat. Fa aktsiru minas salati alayya adalah hadis Nabi kata perbanyakkan selawat ke pada pada hari Jumaat. Ha, tapi hadis ni, hadis yang tuan Syekh bawa ni ada pun masalah. Kerana diriwayatkan Nabi bersabda aktsiru minas salati alayya fil lailatil ghara wal yaumil azhar. Artinya banyakkan olehmu daripada selawat ke pada malam gharak malam tu malam Jumaat dan pada hari yang bercahaya iaitu hari Jumaat tulis hadis ini rawahul bayaqi fi syu'abil iman wa sanak dia da'if tulis sanak dia da'if wa fil firdaus sanak dia lemah tapi hadis lain soheh untuk malam Jumaat ada yang kita bincang sanak-sanak hadis jangan keliru di antara kelebihan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam Jumaat dan hari Jumaat dengan hadis yang lain tapi tuan Syekh bawa hadis ini hadis yang lemah Allahu sallallahu alaihi kata sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ha tulis tanda tepi dan sayugianya tajuk dia kelebihan tafakur kelebihan bertafakur insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang subhanakallah alhamdika ashadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sabi ajma'in